Selepas 7 tahun melayari bahtera perkahwinan, pasangan selebriti Fatah Amin dan Nur Fazura akhirnya sah bercerai talak satu di Mahkamah Rendah Syariah Petaling Subang Bistari pada Isnin. Lafaz cerai dilakukan di hadapan Hakim Syari'i Abdul Malik Solah kira-kira jam 9.45 pagi. Pada 13 September lalu, Nur Fazura atau nama sebenarnya Nur Fazura Sarifuddin 41 memfailkan cerai terhadap Fatah di Mahkamah Rendah Syariah Petaling Subang Bistari. Menerusi sebutan kes permohonan cerai pertama yang berlangsung pada 25 September, mahkamah meminta pasangan selebriti itu menyelesaikan konflik rumah tangga mereka di luar mahkamah sebelum tarikh sebutan semula pada 7 Oktober depan. Imbas kembali, Fatah dan Fazura mendirikan rumah tangga pada 27 November 2017. Hasil perkahwinan mereka dikaruniakan seorang anak perempuan, Nur Fatimah Aisyah, yang kini berusia 4 tahun.